Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Xiaomi Malaysia telah mula menawarkan telefon pintar terbaru mereka untuk pasaran tempatan iaitu Xiaomi Redmi Note 6 Pro. Ia hadir dengan skrin 6.26 inci IPS LCD, disain dengan chip Snapdragon 636, bateri 4000 mAh, memori sehingga 4GB RAM dan storan dalaman 64GB. Ia menampilkan dual kamera swap foto 20MP bersama 5MP selain kamera belakang 12 dan 5MP dengan sokongan kecerdasan buatan untuk hasil rakaman yang lebih cantik. Redmi Note 6 Pro kini boleh dibeli di Malaysia secara rasmi dengan harga bermula RM849 sehingga RM999. Huawei telah melancarkan komputer riba Huawei MateBook X Pro dan Huawei MateBook D baru-baru ini. Huawei MateBook X Pro hadir dengan CPU Intel Core i5 generasi ke-8, pilihan memori DDR4 sehingga 16GB dan storan SSD PCIe sehingga 512GB. Manakala Huawei MateBook D pula dilengkapi dengan CPU Intel Core i5 generasi ke-8, memori 8GB RAM dan storan SSD sebesar 256GB. Kini, Huawei Malaysia telah membuka pratempahan untuk kedua-dua komputer riba ini bermula Jumaat yang lepas di laman rasmi mereka dengan harga bermula RM2,999 sehingga RM6,999. Seterusnya, Dell juga telah melancarkan dua siri komputer riba iaitu siri Dell Inspiron 5000 dan siri Dell Inspiron 7000 untuk pasaran tempatan. Siri Dell Inspiron 7000 hadir dengan Dell Inspiron 137380 yang dikuasakan oleh pilihan CPU Intel Core i5-8265U ataupun Intel Core i7-8565U, memori DDR4 sehingga 16GB RAM dan storan SSD PCIe sehingga 512GB. Manakala Dell Inspiron 14-5000 pula ialah komputer riba kegunaan rumah yang hadir dengan pilihan CPU sehingga Intel Core i7-8565U, memori DDR4 sehingga 8GB RAM, gabungan storan SSD 128GB dan cakera keras sehingga 1TB. Menariknya, paparan Dell Inspiron 7000 ini hadir dalam dua pilihan paparan iaitu Full HD atau 4K yang boleh dipusing untuk bertukar menjadi tablet. Harga yang ditawarkan adalah bermula daripada RM2,868 sehingga RM4,698. Berita hari ini diakhiri dengan pengenalan pelbagai jenis sensor yang terbina dalam skrin oleh Samsung. Antara sensor yang diperkenalkan adalah pengimbas jari di bahagian bawah skrin, sensor kamera dalam skrin, sensor sesentuh sensitif dan juga teknologi suara dalam skrin. Dengan pengenalan fungsi ini, Samsung menyasarkan untuk menghasilkan peranti yang benar-benar nirbingkai dan juga bebas takuk pada masa hadapan. Jadi itu adalah rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk tempoh 24 jam lepas. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.